الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. طالع البدر علينا من ثنيات الوداع ويا الشكر علينا.
Majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah yang senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita bersama-sama untuk membacakan maulid, terlebih dahulu mari kita tenangkan fikiran kita, kita tenangkan hati kita, kita tenangkan seluruh anggota badan kita. Kita fokuskan untuk membaca salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memfokuskan untuk membaca salawat adalah salah satu hormat kita, ta'zim kita kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah majlis ini majlis yang khusyuk. Semoga dengan kehusyukan kita, ruhaniah guru kita akan hadir di tengah-tengah kita, lebih-lebih ruhaniah kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi mohon ketika dibacakan salawat sementara ini, khususnya harap dimatikan HP-nya terlebih dahulu atau dibunyikan dengan getaran. Jangan sampai di tengah-tengah majlis
kita membuka SMS. Lebih-lebih sampai SMS-an, mohon keseluruh jemaah untuk diperhatikan, karena ini dengan kita membuka SMS itu adalah kurang sopan kita kepada Rasulullah SAW. Kita bayangkan di tempat ini hanya Rasulullah SAW. Janganlah kita bayangkan di tempat ini kecuali Rasulullah, karena yang kita bayangkan di tempat ini hanya Rasulullah SAW. Mohon keseluruh jemaah, khususnya yang bagi merokok, untuk sementara dimatikan rokoknya sampai akhir majlis. Dan mohon keseluruh jemaah untuk duduk dengan tenang, duduk dengan khusyuk, jangan sampai ada berkeliaran di tengah-tengah majlis. InsyaAllah kita pulang nanti akan membawa keberkahan dan syafaat baginda Muhammad SAW. InsyaAllah apa yang kita inginkan di tempat ini, apa yang kita hajatkan di tempat ini, InsyaAllah kesemuanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin ya Rabbul Alamin. Mari kita awali acara pada malam hari ini dengan bacaan tertibul Fatihah yang akan dipimpin oleh Al-Habib Abdullah bin Salim Maulana Dawidah. Kepada beliau, Tafadhol. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad.
لمن بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد ارضى لمن بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد حب الصحابة والوفا تحلى. يا ربي صل
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم الإنجيل كزرع أخرج شتأه فآزره فاستهلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Yeah.
الأضرار.